Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar semua? Okey, hari ni saya nak komen sikit. Komen sikit pasal Perdana Menteri kita ni. Orang yang berpengalaman dalam politik tapi macam tak reti politik . Saya nak beritahu bahawa pilihan raya umum, pilihan raya negeri yang sedang berlangsung sekarang ini di Sabah, okey. Pilihan raya negeri ini adalah satu pilihan raya yang memperlihat daripada 73 kerusi Barisan Nasional bertanding 41 kerusi, 41 kerusi. Maknanya di kalangan rakan-rakan parti yang membentuk pakatan di Sabah, iaitu pakatan UMNO, pakatan PN dan juga rakan-rakan yang lain itu, mereka telah mengambil keputusan, mereka mengambil keputusan untuk memberikan 41 kerusi kepada Barisan Nasional. Daripada 41 kerusi ini, UMNO akan bertanding lebih kurang 30 kerusi. Dan dalam masa yang sama, PPBM bertanding lebih kurang 29 kerusi. Ada berlaku pertindihan dan saya difahamkan ada kemungkinan besar, ada kemungkinan besar pertindihan-pertindihan ini banyak yang telah diselesaikan. Cuma yang peliknya tuan-tuan, hari ini, itu sebabnya saya cakap dengan parti PPBM ni kita tak boleh buat kawan, kita tak boleh bekerjasama. Sebabnya mereka ni sentiasa nak membuli kita, membuli kita. Di Sabah, majoriti yang bertanding yang paling banyak sekali ialah BN. Kalau diumumkan calon daripada BN sebagai calon Ketua Menteri, Munas Sabah lah juga. Tetapi sekarang ni daripada PPBM pula, Muhyiddin mencadangkan, mencalonkan, mengumumkan bahawa Haji Ji, Ketua Bersatu Sabah akan menjadi Ketua Menteri sekiranya kita menang. Jadi ini satu benda yang saya anggap satu norma baru, tuan-tuan. Norma baru yang dalam dunia ni hanya dekat Malaysia je. Dekat Malaysia je manusia-manusia boleh menerimanya. Negara lain tak boleh. Negara lain, dalam sebuah negara demokrasi, biasanya yang akan diangkat menjadi Ketua Menteri ialah mereka yang memperolehi kerusi paling banyak, kerusi yang menang paling banyak. Tetapi di Malaysia ni tuan-tuan, orang yang belum lagi menang, sepatutnya tunggulah lepas pilihan raya, siapa kerusi terbanyak dialah jadi Ketua Menteri. Tapi sekarang ni belum apa-apa lagi kita lihat. Kita lihat Muhyiddin telah sekali lagi membuli rakan-rakan dia dalam Perikatan Nasional dan juga Barisan Nasional dengan mengumumkan calon daripada parti di sini yang bakal jadi Ketua Menteri. Saya tak nak umum banyak lah. Saya tak nak cakap banyak. Sebab saya rasa saya dah cakap sebelum ni, saya dah beritahu apa kesannya bila kerjasama dengan syaitan. Inilah kesannya. Saya nak beritahu tuan-tuan, saya puji bila mana Datuk Seri Bong Mokhtar mengumumkan BN akan bertanding 73 kursi. Lega dah saya. Kita pun tak pening nak letak calon bebas lawan Bersatu kat Sabah. Tetapi agak kecewa lah, agak kecewa tiba-tiba lebih kurang dalam 29 kursi yang diumumkan oleh Azizi akan ditandingi oleh calon-calon daripada Bersatu. Dan yang paling menyedihkan, orang yang setia dengan dia PAS pun satu kursi tak diberikan. Jadi inilah realiti tuan-tuan, wajah sebenar PPBM. Cuma dengan keputusan yang diambil oleh UMNO untuk memberikan kursi-kursi UMNO kepada PPBM untuk bertanding, ini akan menyebabkan bahawa tidak akan ada lagi
tidak akan ada lagi peluang untuk Barisan Nasional menjadi ketua negeri kecuali dengan ihsan BPBM. Nah, ini kita kena faham. Benda ni mungkin tuan-tuan tak nampak kesan dia. Tetapi kita yang dekat Semenanjung ni kita nampak. Sebab kalau dalam keadaan dia hanya menang 13 kursi, kemudian yang menyokong dia untuk membentuk kerajaan baru pun cuma 7 orang je daripada parti dia, dia bergabung dengan DN yang ada 42 kursi, walaupun dia ada 7, dia curi 16 daripada kita, dia curi 9 daripada PKR, dia boleh jadi Perdana Menteri. Timbalan pun dia tak bagi kepada BN. Cuba bayangkan tuan-tuan, sekarang ni baru hari pertama, baru hari pertama penamaan calon, dia dah umumkan bahawa calon daripada parti dia menjadi Ketua Menteri. Sedangkan belum tahu lagi berapa kursi yang BPBM akan menang daripada 29. Kalau dia nak umumkan, nak beritahu ada tokoh yang hebat kononnya nak menjadi calon Ketua Menteri, boleh. Tetapi kenalah ambil kira pandangan. Tetapi apa yang berlaku hari ini, Dato' Zahid Hamidi, Dato' Zahid Presiden UMNO, telah mengumumkan bahawa calon Ketua Menteri akan dipilih selepas pilihan raya. Ini baru betul. Ini baru betul. Yang betul kita kena cakap betul. Kalau dapat bentuk kerajaan, kita ada 73, tuan-tuan. Ada 73 kursi. Kalau nak bentuk kerajaan, kurang-kurang pun kena ada dalam 38 kursi, 37 kursi. Barulah boleh bentuk kerajaan. Itu pun belum tentu lagi tak berlaku macam apa yang berlaku ketika 2018. 6 orang telah dibeli oleh pihak lawan dan akhirnya warisan telah menubuhkan kerajaan. Kita tak nak benda ni berlaku. Tetapi akibat daripada kedegilan setengah-setengah pihak yang tak mau meletakkan calon Barisan Nasional di semua kursi, kononnya atas dasar nak mengelakkan pertandingan tiga penjuru. Hari ini korang tengoklah sendiri. 16 penjuru pun ada. 16 penjuru pun ada. Yang calon muda itu pun bertanding sampai 6 penjuru. Umur 23 tahun. Jadi saya nak beritahu dengan tuan-tuan, apa yang berlaku di Sabah ni sebenarnya bagus. Bagus kenapa? Kerana ianya memberi pengajaran kepada kita jangan ulang kesilapan masa pilihan raya umum yang ke-15 yang mungkin bulan Oktober ataupun bulan November ni. Jadi pesanan saya kepada rakan-rakan daripada Barisan Nasional, rakan-rakan daripada PAS, cukup-cukuplah. Takkan tak faham lagi, takkan tak kenal lagi manusia-manusia di dalam BPBM ni. Saya rasa anda sudah kenal. Sekarang kita fokus untuk menangkan 42 calon Barisan Nasional ni saja. Kita fokus. Kita fokus menangkan 42 calon Barisan Nasional ni saja. BPBM ni dia nak melingkup ke apa, itu dia punya pasal. Dia tamak punya pasal. Belum apa-apa dah umumkan Haji G ni jadi apa ni Ketua Menteri. Tak rujuk pun dengan Presiden UMNO, tak rujuk pun dengan PAS, tiba-tiba dia umumkan. Jangan sampai akhirnya rakyat di tempat Haji G tu menolak Haji G, dengan Haji G pun kalah. Jangan sampai benda tu berlaku. Jadi itu saja saya nak sampaikan hari ini. Hati-hati di jalan raya, jangan lupa undi Barisan Nasional. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.